Oke, ini adalah salah satu contoh visual yang dibangunkan melalui grup 3D Printing Group Malaysia against COVID, dan terdapat pelbagai versi visual, dan versi yang saya gunakan sekarang adalah versi slot in, yang mana frontliner tak perlu lagi tebuk lubang di hadapan dan hanya slot in ke dalam. Ini hanyalah variasi. So saya cuma mengubah suai seber sedikit daripada design asal daripada group, dan saya extendkan untuk bahagian belakang supaya lebih fleksibel dan tidak sakit kepala untuk pakai, dan juga print time yang lebih rendah. So, saya boleh print dalam 40 minit untuk satu face shield, dan ada dua versi, ada satu yang jenis berlubang di tengah, ada satu lagi jenis yang penuh di bahagian tengah ni. So penuh bahagian tengah mungkin yang untuk frontliner yang lebih critical. So kalau yang kosong ini, dia punya print time dia lebih cepat. Dan untuk design dia, okay, ini saya tunjukkan versi lama yang kebanyakan daripada pemilik 3D printer Malaysia gunakan. So versi ini memerlukan plastik PVC depan tu ditebuk untuk disangkutkan di bahagian ini. So ini memerlukan plastik itu ditebuk sebelum dahulu dan agak lambat untuk digunakan. Dan untuk besi ini, hanya pengguna hanya perlu slot in ke dalam bahagian tengah ini, tak perlu tebuk dan boleh terus pakai banding dengan besi ini. So bagaimana kaedah untuk saya bangunkan atau saya ubah suai daripada daripada model yang sedia ada. So kebanyakan fail untuk yang dikongsi oleh grup 3D Printing Malaysia boleh di-download daripada link yang ada dekat sini. Dan saya menggunakan software yang agak ringkas, iaitu Tinkercad. So Tinkercad ni adalah salah satu benda software percuma yang boleh digunakan untuk melakukan pengubahsuaian terhadap fail-fail 3D. Jadi saya membuang bahagian depan ini dan juga saya menambah di bahagian belakang untuk memudahkan pengguna memakai dan lebih fleksibel. Okay, so software ini percuma dan senang untuk digunakan oleh sesiapa saja. Kemudian daripada sini saya kena export file, contoh saya nak print ini, saya kena export dia ke file STL, dan daripada file STL bila kita selesai download, filenya dalam bentuk yang di depan ini, slot in face mask sebagai contohnya full dan yang the hole. Okey, ini yang telah dihasilkan. So daripada file ini, apa yang kita perlu buat hanyalah dengan menggunakan satu software yang dipanggil sebagai Cura untuk kita slice dia supaya kita punya 3D printer boleh gunakan. File STL tadi boleh kita masukkan ke dalam aplikasi Ultimaker Cura untuk melalui proses slicer. Okay, so sebagai contoh di sini, sekiranya saya nak slice file tadi, apa yang saya perlu buat hanyalah open file dan pilih file yang telah saya download. So versi hollow, dia akan slice. Okay, so dia akan kira berapa masa yang dia perlukan. So kalau katakan yang ni 49 minit, kita boleh ubah suai sebab sedikit parameter yang ada di dalam profile untuk 3D printer ni. So daripada sini kita boleh slice dan simpan dalam 3D, dalam SD card. So kita boleh simpanlah SD card, dan daripada situ kita boleh bawa file SD card tadi ke dalam ke 3D printer kita. Dah selesai print satu unit untuk printer ni, dan cara yang mudah kita just tarik keluar untuk okay, so kita boleh lihat kita boleh slotkan ke plastik A4 tadi ke dalam slot yang ada di situ. Okay, so sangat mudah untuk pakai dan sangat mudah untuk print.
So kita boleh masuk selitkan plastik PVC A4 ke dalam slot ni dan terus pakai, letak getah bulat di belakang, terus pakai. Proses untuk printing agak mudah. So lagi sekali, printer yang saya gunakan adalah Ender 3D printer. So kita kena prepare preheat PLA dan daripada situ kita boleh pilih file untuk print versi yang saya gunakan. Okay, so kita tunggu masa, ambil masa dalam seminit untuk melakukan proses printing, preheat PLA, print 45 minit. Okay, so katakan tadi. Okay, so plastik ni guna kat dalam PLA. Kenapa guna PLA? Sebab PLA plastik dia lebih mesra berbanding dengan ABS. Tak berbau. Kalau ABS plastik, ABS sangat berbau untuk digunakan dan toksik. So plastik PLA dibuat daripada corn, daripada tepung jagung, dan lebih selamat untuk digunakan. So proses yang diambil, 3D printer akan mula melakukan proses printing layer by layer dan juga akan mengambil masa dalam 40-45 minit untuk selesai proses printing. Okay, so 3D printer sedang melakukan proses printing layer by layer. Semua dan terus dia pakai.